Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai murid-murid. Kali ini kita bertemu lagi untuk belajar mengenai dua lagi fungsi alatan perkebunan. Dalam pembelajaran dan video-video lepas, kita telah pun belajar empat fungsi alatan iaitu cangkul, parang, pongkes dan juga fungsi seketiu. Kali ini kita akan belajar dua lagi fungsi alatan perkebunan iaitu fungsi kereta sorong dan juga fungsi sekop. Mari kita mulakan sekarang. Kereta sorong. Fungsi kereta sorong ialah mengangkut bahan tanaman atau campuran tanah. Mengangkut bahan tanaman atau campuran tanah. Perhatikan gambar-gambar ini. Kereta sorong digunakan untuk mengangkut bahan tanaman atau campuran tanah. Sekop. Fungsi sekop ialah menggaul bahan campuran tanah. Menggaul bahan campuran tanah. Perhatikan gambar ini. Sekop digunakan untuk menggaul bahan campuran tanah. Baiklah, sekarang cuba sebut semula fungsi alatan-alatan ini. Yang pertama, fungsi kereta sorong. Yang kedua, fungsi sekop. Tahniah, murid-murid. Baiklah, sekarang murid-murid boleh menjawab soalan pada lembaran yang disediakan. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye.